Katra semasa tiga, anda bersama saya Syuhaida Arifin. Ahli Parlimen Masjid Tanah Datuk Mas Ermiyati Samsudin sudah bersedia jika terpaksa menghadapi saingan tiga penjuru untuk kerusi Ahli Parlimen Masjid Tanah pada pilihan raya umum 14 PRU14 tidak lama lagi. Beliau menganggap perkara itu adalah saingan yang sihat di antara parti politik di Malaysia, khasnya di Melaka. Datuk Mas Ermiyati berkata beliau bersedia bersaing secara sihat dengan calon parti lain di parlimen itu jika diberikan kepercayaan pucuk pimpinan Barisan Nasional BN. Beliau optimis BN mampu mengekalkan kerusi ahli parlimen berkenaan kerana gerak kerja serta persiapan berjalan berterusan tidak hanya bermusim. Beliau mengalu-alukan calon parti lain untuk bertanding kerusi ahli parlimen di situ. Beliau yang juga Timbalan Menteri Pelancongan dan Kebudayaan Malaysia Motak berkata demikian selepas merasmikan Majlis Pengkisahan Sejarah Pengisytiharan Tarikh Kemerdekaan, Perjuangan dan Air Mata yang berlangsung di Dewan Perbadanan Muzium Melaka Perzim Bandar Hilir.